Sebelum Allah ciptakan alam, apa Allah buat? Tuan-tuan dan puan-puan, orang nak apa? Saya nak bukti, saya nak sains, saya nak ni. Saya dah jumpa dengan ramai etis, saya dah berdiskusi dengan ramai etis, dengan orang yang berlainan agama. Kira kita dah boleh hafal lah apa jenis soalan mereka nak tanya dan sebagainya. Ikut sains yang simple saja. Alam ini berkembang. Fakta sains. Fakta sains, alam ini berkembang. Jikalau mengikut masa kita semakin ke depan, alam ini semakin berkembang. Saya nak tonton pun bayangkan satu belon. Eh. Saya dah letak marker pen, letak dot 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 nokta nokta dekat belon tu. Bila saya tiup, apa yang akan berlaku pada dot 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 yang saya telah dotkan dekat belon tu? Dia semakin dekat, ke semakin jauh. Dia akan semakin jauh. Itulah alam berkembang. Sebab semakin kita tiup, semakin masa berjalan, alam kita ini sedang berkembang. Maka lahirnya konsep daripada Stephen Hawking. Dia kata, kalau semenikut masa, alam ini berkembang. Kalau kita kembali kepada masa. Kita reverse lah, kita kata back to the future lah kan. Bayangkan tadi dah berkembang, sekarang ni saya lepaskan angin. Apa yang akan berlaku kepada dot-dot tu adalah seperti bintang planet. Dia akan kembali. Dia akan semakin dekat dan semakin dekat dan semakin dekat. Dan semakin dekat sehingga dia menjadi apa yang sains sebut sebagai point of singularity. Point permulaan yang ketika itu tidak ada ruang, masa dan jisim. Contoh saya sebagai manusia. Tuan-tuan perempuan sebagai manusia. Ada ambil ruang tak? Ada. Sekarang duduk ni ada ambil ruang. Sebab kita ambil ruang kerana kita ada jisim. Kenapa kita berjisim? Sebab kita tertakluk kepada masa. Sebab itu kita ada keterbatasan. Kita tidak tahu masa depan kerana masa depan perlu, belum berlaku. Sains mengatakan ruang, masa dan jisim ini tak wujud sehinggalah diwujudkan. Sehinggalah dia dipanggil sebagai The Big Bang. So Stephen, everyone wants to know what was around before the Big Bang? Nothing was around before the Big Big Bang. According to Einstein's general theory of relativity, space and time together form a space-time continuum or manifold which is not flat, but curved by the matter and energy in it. I adopt the Euclidean approach to quantum gravity to describe the beginning of the universe. In order terms, the Euclidean space-time is a closed surface without edge, like the surface of the Earth. One can regard imaginary and real time as beginning at the South Pole, which is a smooth point of space-time where the normal laws of physics hold. There is nothing south of the South Pole. So there was nothing around before the big bang. Nak bagi faham, saya suka bagi analogi alhamdulillah. Masjid hebat, di macam dah boleh baca saya nak bagi analogi. Satu air mineral, satu lagi air mineral, satu air lagi air mineral. Bayangkan air mineral ini secara independent. Kalau Air mineral ini tak ada apa-apa kuasa ataupun tenaga dari luar untuk menjatuhkannya. Adakah mungkin yang ini akan jatuh? Nak bagi contoh? Maksudnya, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, nak mudah kita faham, ruang masa dan jisim tidak wujud sehingga pencipta, iaitu Allah yang berada di luar ruang masa dan jisim, memulakan ciptaan. Sebab itu kalau ada orang tanya soalan, sebelum Allah ciptakan alam, apa Allah buat? Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, tak ada perkataan sebelum kerana waktu itu masa pun belum diciptakan. Kita hanya boleh bercakap sebelum dan selepas apabila ada masa, betul tak? Masa itu dicipta oleh Allah. Jadi kalau masa belum wujud, kamu tanya, sebelum Allah ciptakan alam, Allah buat apa? Soalan tu tak logik. Entah. Hmm. العطاء